Baik, kami baru sahaja sudah mengadakan satu sesi taklimat dengan wakil-wakil daripada rumah-rumah ibadat bukan Islam negeri Selangor, ya. Jadi ini adalah usaha kerajaan negeri STFC, Selangor State Selangor Task Force for COVID, untuk membantu dan untuk mempermudahkan rumah-rumah ibadat bukan Islam untuk melaksanakan atau pembukaan rumah-rumah ibadat yang mereka masing-masing setelah kerajaan pusat memberi kebenaran tersebut dan telah mengeluarkan garis panduan, ya, untuk diikuti. Kalau ada perbezaan antara negeri dan pusat, kalau ada, kita ikut pusat. Ya, kita terus pegang kepada federal until federal review. So tujuan kita adalah untuk complement apa yang telah diletakkan, SOP yang telah diletakkan oleh pusat, ya. Jadi negeri kita ikut. Jadi of course there will be some differences, ya, misalnya definisi warga emas dan sebagainya. Jadi benda tu kami kena bawa balik untuk perbincangan sehingga ada persetujuan supaya tidak ada kekeliruan di dalam penganut-penganut masing-masing, ya. Kriteria pengunjung Selangor telah memecahkan kepada 3 kumpulan, ya. Low risk, high risk dengan very high risk. Kemudian tentang umur, inilah yang menjadi persoalan kepada mereka. Untuk kanak-kanak, jelas pusat telah memberi umur 12 tahun ke bawah tak dibenarkan, ya. Tapi negeri berpendapat sekira seseorang itu sihat, walaupun dia 60 tahun ke atas, maka dia dibolehkan untuk hadir, ya. Jadi makna itu adalah kita kena guna orang kata kriteria. If you are 60 and above, 70 and above and you tak sihat, kita minta jangan pergi lagi. Advisable not to go yet, ya. Dan kita tengok, kita bagi masa 2 minggu kepada kepada rumah-rumah ibadat untuk implementasikan dahulu, ya. Dan kita tengok how it goes, and we will also see the statistic of the COVID punya ni, and then we will adjust accordingly. So for now, kita minta untuk negeri Selangor 70 dan ke atas jangan pergi dulu, ya. Kita ambil yang 70 ke bawah yang sihat, kalau yang orang yang warga emas lah. Jadi soalan seterusnya adalah bila boleh bermula, ya. Esok dah boleh bermula kalau mereka sudah boleh menyiapkan tempat-tempat ibadat itu dengan apa yang kita minta. Misalnya di segi dah buat sanitation, dah buat tanda tempat penjarakan, ya, dan letak dah dia punya ada selangkah atau My Sejahtera. For Selangor kami encourage guna selangkah lah, sebab dia senang, hanya masuk register premise dan kemudian hanya masuk nama dan nombor telefon, ya. Jadi kita minta supaya kesemua mematuhi norma-norma baru di dalam kehidupan kita ini, termasuklah bila mereka pergi ke rumah-rumah ibadat, tak kira zon apa, semua mesti mematuhi. Pertama ialah dia must be masking lah, sebab kita pergi ada perhimpunan, ya, ada masking, kemudian jaga kebersihan, bawa sanitizer, penjarakan sosial itu perlu dijaga, ya, and no physical contact, because kita tahu dalam agama biasanya the brotherhood is strong. Lama tak jumpa, esok pergi nak salam, nak berpeluk, nak bercium. So perkara-perkara itu perlu kita jaga, kerana kita nak melindungi mereka. Ya, kita bukan bertujuan untuk menghalang orang pergi beribadat, tetapi untuk melindungi mereka-mereka yang ada risiko, ya. Lepas itu kita juga telah memberi panduan bagaimana membuat orang kata penjarakan di dalam tempat-tempat ibadat masing-masing, dan juga telah memberi panduan bagaimana nak kontrol kemasukan dan keluar, ya, daripada tempat rumah ibadat. Kita juga mengingatkan semua ketua-ketua rumah ibadat bahawa the onus is on them untuk mereka membuat keputusan-keputusan, ya, untuk membuat keputusan untuk membantu di dalam kita
kontrol lah untuk mengawal kawalan jangkitan COVID ini. Jadi mas ni tadi boleh tak? Dia okey. Panduan daripada pusat sudah beri bahawa 1/3, one-third of the, katalah kalau the capacity is 300, mana at one time only 100. Okay, so into the pusat, dia now kita kalau sebut kata 1/3 tu is a guide. We cannot say berapa orang. It depends on the space. Kalau you have a big church for instance, kita kata uni 10 orang ke 20 orang ke, it doesn't make sense because the space is big. So it depends on the space and it depends on the regulation that 1/3 sahaja yang dibenarkan. Kan, logically it will become 1/3 lah. Kalau kita misalnya kerusi tu fix, you kena selang 2 kerusi. Itu kalau fixed chairs. Tapi kalau misalnya kerusi yang kita atur, maka you can letak 1.5 meters from each other. Sebab kita 0.5 meters is for the individual to move around and 1 meters in between so jadi itu adalah panduannya. So there's a lot of common sense di dalam kita mengadakan garis panduan ini, dan untuk mereka juga menggunakan common sense untuk membuat perhitungan-perhitungan seterusnya. So bagaimana kalau ada yang tidak tepati SOP tu? Okey, kalau tidak tepati SOP dan kalau diketahui oleh pihak berkuasa ataupun tidak, orang kata, dilaporkan, langkah pertama saya adalah untuk memberi nasihat dahulu kepada jawatankuasa. Itu sebab kita minta ketua-ketua agama untuk juga membuat briefing kepada jawatankuasa itu. Sekiranya dia flout, dia tak ikut misalnya pack yang tak ikut, dan pihak berkuasa mungkin kena close down. So dalam keadaan PKPP ini, sekiranya ada kawasan-kawasan ataupun tempat-tempat yang tak ini, polis boleh ada hak untuk tutup tempat itu. Dan kalau polis nak saman pun saya tak boleh nak buat apalah.